Okay guys, so hari ni aku mencuba lagi untuk casting haruan. Tapi kali ni berbeza sikit. Biasanya aku akan guna soft rock, tapi kali ni aku nak try bermain soft plastik pula. So selamat menonton, jom. Orang nampak haruan. Belum apa-apa aku dah nampak arwah naik situ guys. Ish, ilah ilallah. Lucut guys. Tak kena ke? Aduh sayang. Padahal dah berlompat arwahnya. Aduh sayang. Sayang guys. No strike. Kena. Bujuk juga tu. Memang bujuk ini sebenarnya. Semua kau nak. Semua kau nak. Memang bujuk di sini semua. Bukan haruan. Haruan tak ada kan. Tok lagi kasar. Lagi kasar dia bagi lah. No. Betul-betul saya idaman guys. Tengok guys. Okay, SP eh. Menggunakan SP eh. Ui, sabar-sabar lag. Buka mulut sayang. Wah, guys. Kau tengok guys. Lagi kasar dari sebelum ni. Bujuk. Bujuk-bujuk lagi. Ini haruan. Ini haruan. Allah Akbar. Ish. Bahaya siap. Koyak tangan aku tu. Tak ada koyak tangan aku. Koyak punya confirm. Guys, aduh, ay. Kena guys. Hai. Arwan. Panas-panas. Komen lah. Komen lah. Kok kasar semacam komen. I don't want banana. Fruit two time brother. Komen guys. Sangkut dah.
Eh, tolong guys eh. Dia. On soft plastic. Ya. Yeah. Yang gagal ada eh. Sedih sikit. Guys. Toman rempit. Ah, soft plastic guys. Huh. Wish. Kat mulut sayang. Yuk tajam. Aku lagi tangan aku ni. Tak ada grip payahlah. Guys, aku tak ada lip grip. Jadi macam ni lah. Tengoklah tu. Ni pun luka. Hey, pening lah macam ni. Awak relax sikit boleh tak? Ha, buka je pula awak tu. Settle. Hey. Awak ni pun satu. Ha, release. Wah, ada haruan dalam tu. Okay guys, so kali ni aku menggunakan soft rod keluaran daripada Lutz Fishing eh. Katak ni eh, korang tengok eh, memang lembut. Memang lembut guys. Okay, so jom kita tengok macam mana katak ni boleh beraksi. Let's go. Oh, strike. Bujuk, bujuk duk. Eh. Bujuk terus. Bujuk guys. Ha. Lama. Oh, lek sabar. Tengok makan soft rock apa. Bujuk guys eh. Wah. Ha, pakai soft rock. Loops. Habis jahanam dia kerja kan. Okay. Ilah Allah, lucu siap. Astaghfirullahaladzim. Ya ilaha illallah rabbi. Apa masalah ni? Okay guys, so kau tengok lah. Tak banyak hari ni tapi kasar-kasar lah juga. Sebab aku turun sekejap hari ni. Aku datang lambat sebenarnya. Datang hari ni. Balik-balik panas-panas. Wujud guys. Memang kasar wujud ni. Si dia tak tipu bang. Oh, kau tengok. Oh. Memang kasar guys. Gerah nak mampu kepala dia. Okay. Dah marah guys. Jom lah, aku nak balik dah panas ni. Okay, ni pun bujuk juga. Bujuk dua ekor. Aruan seekor. Mantap.